Berhitung matematika menggunakan bahasa Jawa. Siji tambah siji? Loro. Betul. Loro tambah siji? Empat. Tetot. Papat tambah papat? Wolu. Betul. Wolu tambah loro? Tiga. Sepuluh. Iya. Lima tambah lima? Sepuluh. Iya. Papat tambah telu? Tiga. Pitu. Dua. Iya, betul. Telu tambah telu? Enam. Betul. Loro tambah wolu? Sepuluh. Iya. Pitu tambah loro? Tiga. Walu. Dua. Tetap. Loro tambah lima? Pitu. Yo. Telu tambah enam? Tiga. Dua. Songo. Iya. Sebutkan satu kata yang berawalan ma. Bagak. Mau. Ma. Ma. Mana. Mana. Oh ya, boleh. Mana. Makan. Bagus. Bagus. Macan. Iya. Yeah. Tahu. Tetot. Mandi. Betul. Ma. Tiga. Malas. Iya. Yeah. Sebutkan alat atau benda untuk menerangi. Senter. Bagus. Lampu. Betul. Lanjut. Lilin. Iya. Yeah. Matahari. Betul. Yeay. Satu, dua, tiga. Tunjukkan ke kamera ekspresi marah. Tetot. Ekspresi sedih. Yeah, bagus. Ekspresi marah. Yeah, ekspresi bahagia, ketawa. Yeah, ekspresi sedih. Gimana? Tetot. Sama tetot. Sebutkan hewan yang makannya daging. Harimau. Betul. Tetot. Singa. Iya. Yeah. Buaya. Betul. Lanjut. Kucing laut. Iya. Yeah. Macan. Betul. Oke, tetot. Loncat konsentrasi. Kanan. Kiri. Belakang. Depan. Kanan. Kanan. Tetot. Ayo, yang salah coret. Ulangi lagi. Acu. Mundur. Salah. Tetot. Oke, maju depannya. Kiri. Tetot. Semua salah. Itu yang benar. Hei, sini maju. Ambil permen. Aku menang. Aku menang. Ayah maskulin. Laki-laki muda. Anak banyak susah. Uang dan ringgit, anak kan dah heran. Tempe tutup mata, anak kan berjalan. Hey, marilah bocil, hey, mari sayang. Ikut mas kulil, bocil jangan bimbang. Marilah jalan, tempe cepatlah cepat. Awas hei longkang, oi kaki melompat. Bocil jaga cepat, ada longkang. Mana lompat ayah? Apa saja simbol Pancasila? Rantai.
Betul. Tatat. Pintar. Betul. Lanjut. Padi dan kapas. Iya. Pohon beringin. Iya, lanjut. Kepala banteng. Betul. Kita ke kapas. Iya. Udah habis soalnya. Sebutkan orang yang kamu sayang. Vino. Vino. Oke, lanjut. Gus Asmi. Oke. Kedua orang tua sama keluarga. Oke. Tahu. Tetap. Gus Asmi. Boleh. Aska, Faras, Dita. Banyak sekali. Lanjut. Ya, mama sama kakak. Oke. Sebutkan satu kata yang berawalan pa. 3, 2, 1, tetot, coret tepung. Oke. Papa. Ya, papa, oke. Okay. Ambil permen. Panu. Panu, oke. Okay. Ambil permen. Yes. Pepaya. Yes, itu pe, bukan pa, tetot. Papa. Papa. Papa, oke okay lah, papa. Penggaris. Penggaris, itu pe, bukan pa. Tetot, coret. Yuk. Pancing. Ya, pancing. Papi. Papi, oke. Okay. Oke. Okay. Satu kata berawalan ta. Happy. Lah. Tatot, kalah. Oke, happy. Tapi. Ya, yeah, betul. Tali. Betul. Papa. Oke, okay, nama orang. Tahu, oke. Okay. Sebutkan nama-nama negara. Korea. Oke. Okay. Cina. Oh, boleh. Arab. Ya. Yeah. Indonesia. Cakep. Jepang. Ya. Yeah. Amerika. Boleh. Malaysia. Betul. Singapura. Cakep. Inggris. Oke. Okay. Rusia. Ya. Yeah. Qatar. Wow, ya yeah, betul. Hewan apa yang susunya bisa diminum manusia? Susu putih. Tetot. Hewan sapi. Kok susu putih? Sapi. Ya, sapi, betul. Tidak tahu. Tetot. Kambing. Ya, lanjut. De. Betul, lanjut. Tidak tahu. Tetot. Tidak tahu. Tetot. Tidak tahu. Tetot. Tidak tahu. Tetot. Yeay. Sebutkan hewan yang depannya K. Kucing. Betul. Lanjut. Kotak. Iya. Yeah. Kambing. Betul. Satu kata berawalan tu. 3, 2, 1. Tetot. Tunda. Tunda, iya, yeah, betul. Tunda. Tetot, salah. Belakangnya? Tuli. Tuli, betul. Tunda. Tunda, udah. Tetot. Tua. Betul, tua. Tuan. Tuan, betul. Tukang. Tukang, iya. Yeah. Tulis. Betul. Tetot. Salah. Salah apa? Tetot. Pilih bunga atau coklat? Coklat. Oke. Bunga atau coklat? Oke. Coklat. Oke. Apa ya? Ika. Coklat. Oke. Bunga. Oke. Oke. Coklat. Mas, nanti okay. Coklat ke sana. Jalan-jalan kalau bunga kesini. Sebutkan warna-warna iguana. Hijau. Betul. Kuning. Iya. Orange. Yes, cakep. Kan nama-nama pahlawan Indonesia. Tahu. Tetot. Presiden. Iya, presiden siapa? Jokowi. Oke deh. Gak tahu. Tetot. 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 Bandegoro. Betul. Sebutkan hewan herbivora. 3, 2, 1. Tetot.
Betul. Lanjut. Tahu. Terat. Kambing. Kambing, betul. Apa ya? Gajah. Betul. Jerapah. Betul. Keledai. Betul. Oke. Gak tahu. Dua. Terat. Panda. Iya. Panda. Betul. Yeay.